bersabi dengan pihak KPD ketika ini PAS memang confirm datang nak bertanding kemudian laluan kepada UMNO. Yeah. UMNO ketika ini kita tengok macam takut je nak menentang apa ni Anwar Ibrahim di PD. Sekiranya UMNO tak nak bertanding, PAS nak bertanding ke? Kita tak mahu lagi percuma. Kalau tak ada orang bertanding, PAS boleh bertanding. PAS boleh bertanding. Sekurang-kurangnya kita boleh mengadakan latihan bersama. Untuk Pilihan Raya, menang kalah itu cerita lain. Latihan bersama untuk Pilihan Raya akan datang. Takkan boleh kemenangan percuma? Mesti demokrasi kita sanggup menghadapi pandangan yang berbeza.